Bersama saya Afiz Sulaiman dalam rentasan berita edisi 528, antara paparan utama. Benarkah Najib seorang bilionaire? Hendak dibawa ke manakah video semburi ini? Najib penasihat UMNO kemenangan Panglima Perang? Bila usia lebih 30 tahun, sudah bukan belia lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saman sivil yang difailkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri atau LHDN terhadap bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak bagi mendapatkan semula cukai tambahan sebanyak RM1.69 bilion dikatakan mungkin jumlah terbesar yang dikenakan ke atas seorang individu di negara ini menurut seorang peguam. Kemungkinan ini adalah tunggakan cukai ke atas seseorang individu paling besar walaupun ada syarikat yang diminta membayar hingga berbilion ringgit, kata peguam cukai dan kastam S. Saravana Kumar dipetik Free Malaysia Today. Pada 25 Jun lalu, LHDN memfailkan saman meminta Najib membayar RM1.69 bilion yang didakwa dimiliki antara 2011 dan 2017. Laporan memetik Saravana sebagai berkata, Undang-Undang Percukaian di Malaysia menetapkan bahawa semua jumlah yang kena dibayar hendaklah diselesaikan terlebih dahulu sebelum individu terbabit memfailkan rayuan. Jika Najib gagal memfailkan rayuan terhadap taksiran ini, cukai yang dituntut menjadi muktamad dan konklusif dalam tempoh 30 hari, katanya. Tuntutan kerajaan terhadap Najib Razak yang meminta beliau membayar cukai pendapatan RM1.69 bilion yang masih terhutang kepada LHDN bagi tahun taksiran 2011 hingga 2017 ditetapkan untuk pengurusan kes pada 25 Julai ini. Saman itu dibuat selepas Najib gagal mengambil tindakan untuk membayar tuntutan asal LHDN pada Mac bagi taksiran cukai tambahan sebanyak RM1.47 bilion selepas 30 hari dari tarikh notis taksiran dikeluarkan. Akibatnya pertambahan 10% iaitu RM147 juta pada April dan pertambahan compound 5% sebanyak RM80 juta pada Mei telah dikenakan di bawah Seksyen 103 Akta Cukai Pendapatan. Bagaimanapun, Najib Razak menegaskan beliau tidak pernah gagal membayar cukai kepada LHDN setiap tahun. Oleh itu, saya tak pernah lari daripada membayar cukai, katanya dalam hantaran di Facebooknya. Menurut beliau, cukai berkenaan dikenakan ke atas apa yang beliau terima melalui akaun bank. Beliau mendakwa wang diterima daripada derma dan sumbangan luar negara ke dalam akaunnya, termasuk sumbangan derma daripada Menteri Keuangan Arab Saudi dan Putera Arab. Menurut rekod pada 3 Julai 2015, kecoh The Wall Street Journal atau WSJ melaporkan bahawa penyiasat Malaysia mendapati wang sebanyak hampir $700 juta bersamaan RM2.6 bilion telah dipindahkan ke akaun peribadi Najib. Najib menafikannya dan berkata beliau akan memfailkan saman terhadap WSJ pada hari Selasa kerana kononnya telah memfitnahnya. Bagaimanapun, sehingga hari ini tiada sebarang saman yang difailkan Najib. Namun, satu video berdurasi 53 saat menjadi viral menunjukkan Tan Sri Muhyiddin Yassin berbual dengan beberapa orang tetamu di kediamannya, antaranya Datuk Mukris Mahathir dan Tan Sri Kadir Sheikh Fazir, menyebut mengenai wang yang diterima Najib itu. Najib akhirnya mengaku menerima sejumlah wang tersebut, tetapi katanya ia adalah derma daripada kerajaan Arab Saudi. Bagaimanapun, bekas Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Abu Kasim Muhammad menegaskan bahawa RM2.6 bilion yang diterima Najib sebagai derma dari keluarga diraja Saudi tidak benar selepas pertemuan dengan pihak berkuasa Amerika Syarikat termasuk Biro Siasatan Persekutuan atau FBI.
Kasim yang kini mengetuai Pusat Urus Tadbir, Integriti dan Pencegahan Rasuah Negara, GIACC, menyatakan sejauh mana dia dapat mengingati, SPRM tidak pernah mengesahkan dengan pasti bahawa RM2.6 bilion adalah derma, lapor Free Malaysia Today. Apa sebenarnya yang ingin Najib beritahu rakyat Malaysia? Bahawa beliau menjadi bilioner setelah menerima derma dan ia tidak perlu dikenakan cukai? Maaf, rakyat tidak percaya. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin memberi jaminan siasatan polis diraja Malaysia atau PDRM berhubung kes video semburit yang dikaitkan dengan seorang menteri akan dijalankan secara bebas. Kami jamin mereka akan bebas menyiasat berdasarkan integriti kerajaan kita hari ini. Biarlah mereka lakukan siasatan dan kita tunggu laporan itu. Kita ada pasukan petugas khas dan kami percaya mereka akan menyiasat perkara ini secara mendalam dari sudut pandangan undang-undang bagi mengesahkan sama ada klip video tersebut sahih, asli atau palsu, katanya. Muhyiddin berkata pihak polis memerlukan tempoh masa untuk mengenal pasti perkara-perkara lain yang terbabit. Nak cari orangnya kadang-kadang memerlukan masa. Saya tak fikir sehingga mengambil masa bertahun-tahun. Itu tak munasabahlah, katanya. Saya harap dia tidak harus mengambil masa lama. Ya, pasal kecuali kalau pihak polis memerlukan tempoh masa untuk mengenal pasti mereka-mereka yang lain yang terbabit, mereka nak cari orangnya, kita tahulah kadang-kadang dia itu memerlukan masa ataupun lain-lain bentuk siasatan yang memang biasanya mengambil masa sedikit. Tapi saya tak fikir dia mengambil masa bertahun-tahun. Itu tidak munasabahlah. Kalau berminggu itu agak bermunasabah. Jadi kita tak tetapkan masa supaya mereka ada ruang untuk bekerja yang lagi yang agak sesuai. Bekas Ketua Angkatan Muda Keadilan AMK Santubong, Haziq Abdullah Abdul Aziz, mengaku beliau merupakan individu di dalam video tersebut. Beliau juga mendakwa pasangannya ialah Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Seri Azmin Ali. Dakwaan tersebut telah dinafikan oleh Azmin. Sementara itu, Ketua Polis Negara, Datuk Seri Abdul Hamid Badu berkata, siasatan tersebut memerlukan tempoh masa yang panjang dan tidak boleh dilakukan secara tergesa-gesa. Kita tidak mahu ada individu teraniaya akibat siasatan yang tergesa-gesa dan terdapat prosedur tertentu harus diikuti, ujarnya dipetik utusan online. Dalam pada itu, Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Adam berkata, beliau tidak percaya Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Muhyiddin akan mendedahkan keputusan siasatan polis. Saya nak beritahu dengan tuan-tuan, kalau video ini diserahkan hasil siasatannya kepada Muhyiddin dan Mahathir, maka rakyat tidak akan memperolehi sebarang, apa dipanggil, sebarang kebenaran. Oleh kerana itu, beliau akan membawa video tersebut ke Indonesia untuk mendapatkan pengesahan berhubung ketulinan video berkenaan. Katanya beliau akan menghebahkannya sebaik sahaja mendapat hasil daripada pihak forensik video di Indonesia itu. Beliau percaya dengan pendekatannya, isu video semburi ini akan dapat diselesaikan. Langkah pertama kami ialah mendapatkan laporan forensik ini dan saya akan buat live daripada Indonesia nanti. Tentang keputusan ini, kita akan keluarkan sebab mereka akan bila dia dah autentik, dia ada sijil dan sebagainya. Dan kita akan serahkan kepada pihak polis. Rakyat maklum bahawa telah lebih sebulan polis memulakan siasatan untuk menentukan kesahihan klip video semburit yang didakwa melibatkan menteri berkenaan. Namun sehingga kini siasatan kes tersebut masih tiada hasilnya. Habib Badur pernah berkata siasatan akan dilakukan tanpa rasa takut atau memihak. Rakyat mempercayainya. Ini kerana ketika dilantik sebagai Ketua Polis Negara, beliau berjanji memberi komitmen yang teguh terhadap kedaulatan undang-undang. Beliau tidak akan bertoleransi terhadap rasuah, wa'imah dalam pasukan polis sendiri. Di samping itu, beliau juga telah melancarkan perang terhadap perjudian haram, pelacuran dan maksiat. Rakyat menyambut baik semua janji beliau. Akhirnya Malaysia mempunyai polis yang sanggup berdiri di atas keadilan dan kebenaran. Namun, apa sudah jadi sekarang? Bukankah hanya beberapa hari selepas video itu tular, sudah ada pihak di Australia yang mengesahkan bahawa video itu tidak dicemari? Janganlah mengecewakan rakyat yang selama ini dipermainkan oleh penguatkuasa rejim dahulu. Australia, Indonesia dan mungkin dalam negara ini sudah pasti ada pakar yang boleh mengesahkan ketulinan video itu. Sama ada konspirasi atau tulen, rakyat berhak tahu hendak dibawa ke mana kes video semburi ini. Ketua Penerangan UMNO Datuk Syamsul Anwar Nasarah berkata keputusan Dewan Tertinggi Barisan Nasional melantik Datuk Seri Najib Razak sebagai pengerusi Lembaga Penasihat Barisan Nasional merupakan suatu langkah yang sangat tepat. Syamsul percaya, berdasarkan pengaruh dan pengalaman yang dimilikinya, Najib akan dapat memainkan peranan bersama pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi
dan ahli Dewan Tertinggi Barisan Nasional lain dalam usaha memulihkan, memperkasa dan mengembalikan semula kekuatan Barisan Nasional. Barisan Nasional mampu kembali menjadi pilihan rakyat di negara ini dan bersama PAS kita yakin akan kembali berkuasa di negara ini, katanya dalam satu kenyataan dipetik utusan online. Menurut beliau, tumpuan sekarang ialah berhadapan dengan Kerajaan Pakatan Harapan. Saya berharap semua pimpinan dan ahli parti di semua peringkat terus memperkukuhkan perpaduan sesama kita. Kekuatan parti akan terselah jika kita bersama melakukannya. Kita mesti berusaha supaya rakyat menyokong perjuangan kita, tegasnya. Keputusan itu dimaklumkan Setiausaha Agong Barisan Nasional, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansur, yang dipercayai turut dipersetujui Presiden MCA Datuk Seri Wee Ka Siong dan Presiden MIC Tan Sri S.A. Victor Suaran. Betulkah pelantikan Najib sebagai penasihat Barisan Nasional itu diterima oleh semua ahli Tegar UMNO? Tidak semuanya seia sekata. Keputusan Barisan Nasional itu dilihat sebagai langkah ke belakang oleh bekas Setiausaha Agong Barisan Nasional, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz. We lost under whom? What kind of advice you can give us? That's all. Okay. Saya rasa ia regresif, katanya kepada pemberita. Kita kalah bawah siapa? Apa jenis nasihat yang beliau boleh berikan, soalnya? Nampaknya Najib sudah kehilangan penyokong kuatnya. Anehnya, Pengerusi Jemaah Penasihat UMNO, Tengku Razali Hamzah, dilaporkan berkata, pelantikan Najib satu kejutan kerana beliau tidak dimaklumkan lebih awal mengenainya. Laporan itu menyebut beliau tidak menolak kemungkinan budaya dan pengaruh Walot atau Panglima Perang kembali menguasai UMNO. Mungkin Walot kembali muncul dan mengatasi kumpulan pembaharuan dalam UMNO, tapi saya rasa ini hanya fasa sementara dan ujian untuk kita semua, katanya seperti dilapor Berita Harian. Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin yang begitu bersungguh-sungguh mahu menghapuskan budaya kuasa Panglima Perang UMNO semasa pemilihan kepimpinan tahun lalu hanya berkata bahawa dia gembira dengan kedudukannya sekarang. Khairi berkata, tiba-tiba saya tidak gembira di mana saya berada sekarang, katanya ketika ditanya pemberita. On Najib's appointment as the BN Advisory Board Chairman. Suddenly I'm not so happy where I am. Khairi adalah antara pemimpin UMNO yang mengkritik Najib berkaitan skandal One Malaysia Development Berhad atau 1MDB yang dianggapnya penyebab utama kekalahan Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14 lalu. Untuk rekod, kedua-dua Najib dan Zahid sedang menghadapi isu integriti, ekoran tuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap mereka. Setakat Februari, Najib telah dihadapkan ke mahkamah sebanyak 6 kali dengan 42 pertuduhan jenayah. Manakala Zahid pula berhadapan dengan 87 pertuduhan jenayah. Bagaimana kedua mereka masih boleh dikekalkan sebagai pemimpin parti itu memang menakjubkan. Mungkin pihak lawan tidak perlu bimbang, UMNO akan tenggelam dan terbenam dengan sendirinya. Seperti yang disebut oleh Syamsul Anwar, UMNO Barisan Nasional mengharapkan penyambung nyawa daripada PAS. Tetapi sampai bila PAS sanggup menghulur oksigen kepada UMNO, kita tunggu pilihan raya umum ke-15 nanti. Menteri Dalam Negeri yang juga ahli Parlimen Pagoh Johor Tan Sri Muhyiddin Yassin melahirkan kehairanannya dengan keputusan Negeri Johor yang mengekalkan had umur belia negeri kepada 40 tahun. Menurut Muhyiddin, perbincangan mengenai takrif belia dilakukan secara panjang lebar di Dewan Rakyat. Ia dipersetujui oleh ahli parlimen termasuk dari Negeri Johor. Saya baca dalam surat khabar, ini arahan dari pihak istana dan itu saya tidak tahu betul atau tidak. Oleh itu, saya minta Menteri Besar dan Exco Negeri menimbang masak-masak boleh pergi jumpa dan jelaskan dengan istana, kata Muhyiddin. Jelas beliau adalah penting pentadbiran kerajaan negeri melaksanakan dasar yang seragam dengan kerajaan pusat. Ini untuk mengelakkan kekecohan yang mungkin berlaku apabila seorang sekejap menjadi belia apabila berada di Johor dan bukan belia apabila keluar dari Johor. Ini untuk melaksanakan dasar yang seragam. Kalau tidak, esok akan timbul kekecohan. Masuk ke Johor 40 tahun, luar Johor 30 tahun. Dan macam-macam kau, kesan yang tidak baik. Johor telah U-turn sebanyak 2 kali berkaitan usia belia. Pada mulanya, Johor mahu kekal had usia kepada 40 tahun. Kemudian U-turn mengikut takrifan persekutuan. Tetapi 2 hari lepas, Pengerusi Jawatan Kuasa Belia, Sukan, Pembangunan Usahawan dan Koperasi Johor, Sheikh Umar Bagharib Ali berkata, Kerajaan Negeri Johor mengekalkan had umur belia negeri kepada 40 tahun sehingga pindaan Akta Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia 2007 diwartakan pada 2021. Dewan Rakyat meluluskan rang Undang-Undang Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia Pindaan 2019 yang bertujuan antaranya menurunkan had umur dalam takrif belia daripada 40 kepada 30 tahun
pada 3 Julai lalu. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Sementara itu, Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman dilaporkan bertegas bahawa kementeriannya komited untuk memperkasakan golongan anak muda iaitu berusia 30 tahun ke bawah walaupun berdepan halangan pihak tertentu. Pejabat Pendaftar Pertubuhan Belia jelas di bawah Kementerian Belia dan Sukan, kita akan berpendirian tegas. Bila kita janjikan reform, kita akan lakukan walau apa pun rintangan terletak di hadapan kita, katanya di petik bernama. Beliau juga bersedia untuk menjelaskannya kepada pihak Istana Johor. Dalam pada itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, kerajaan akan mengkaji kesan tindakan Kerajaan Negeri Johor yang mengekalkan had umur belia negeri kepada 40 tahun. Nak kaji apa kesannya, kenapa dia buat benda ini. Kita tak tahu dengan mendalam tentang tindakan yang diambil oleh Kerajaan Johor. Apa yang jelas, had umur tersebut akan menghadkan belia yang berusia lebih 30 tahun daripada terus berada di persada kepimpinan Persatuan Belia dan sukar dicabar oleh ahli yang lebih muda. Jika had usia lama terus dikekalkan, maka selama itulah anak muda di bawah usia 30 tahun sukar menembusi kepimpinan belia di negara ini. Kesan seterusnya, belia dari negeri yang enggan menukar had umur kepada 30 tahun akan mendapati diri mereka tidak layak menerima kemudahan daripada Kementerian Belia dan Sukan yang ditadbir urus oleh pihak persekutuan. Ini kerana usia mereka sudah melebihi had usia yang ditetapkan. Bagaimana pula dengan Persatuan Belia? Adakah masih diiktiraf sedangkan keahlian mereka tidak lagi seragam dengan rang Undang-Undang Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia Pindaan 2019 itu? Adalah tidak adil bagi mereka yang berusia menjangkau 40 tahun masih mahu bersaing dengan anak muda yang mungkin sebaya dengan anaknya sendiri. Kita sering mengeluh bahawa anak muda di negara ini masih memiliki sifat pergantungan yang tinggi. Nah, berilah peluang kepada anak muda untuk terlibat dalam pembuatan keputusan dan mentadbir urusan hidup mereka. Berilah peluang kepada anak muda untuk membangunkan diri mereka supaya menjadi matang dalam bentuk yang mereka corakkan sendiri. Berilah mereka peluang untuk berdiri gagah atas usaha mereka sendiri. Yang usia sudah melebihi tahap belia itu, bahasa Inggeris menyebut move on. Teruskan layari kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Afif Sulaiman. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.